Assalamualaikum. Minal aidin wal faizin, mohon maaf lahir dan batin. Ini suasana sholat id di Masjid Taipei, Taiwan. Halo. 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 有進去啊。我就在這邊。他沒在。可是人家等等,那個是不是等到的呀?對啊,對啊。我手上我這吹的,但是不乾淨我,我難聽。他第二場就來了。對啊,對啊。對啊,對啊。 Kenapa? Iya mau tanya jam berapa gitu loh. Tanya di sono. Oh, 在哪里？ 对，又问。 Suamimu? Suamiku udah pakai sombong. Gak apa-apa, sini. Sini aku ituin. Ngomong situ. Sini aku ituin aku. Terus, sana. Ngajar aku. Gini. Ini.谢谢。问在里面呢？问在里面呢？在里面问。那个付钱那个地方。对啊。问第二次拜拜是几点？对。我在这边等呢。好，你们拿个水吧，我去问一下哈。好。
ke apa suruh kesono tanya mau ngambil minum apa. Yuk batu situ yuk. Kitanya belum ngambil. Iya. Minum aja. Ambil air itu. Yuk. Ambil air. Hah? Ini bagi-bagi makanan. Bagi-bagi makanan. Sisi. Oh, cuma nama tua. Sisi. Satu. Puyo, ni puyo pengua. Ya, mas, saya. Ah. Ya, mayu. Mayu, ma. Sisi, ya, sisi, ya, wajah yang ke. Ini yang ke. Yang ke. Yang ke? Tuh. Ikut di nari. Ini ke. Walau kong. Saya kan mayu. Saya. Baik ya. Titi, saya kasih coklat. Ya, ayo, ma. Coklat. Sikwan. Sikwan, mayu. Satu. Si kan mayo wa. Mayo. Susu iga. Oh, okey. Satu. Ada ambil air ga? Air udah ambil belum? Tangan ini waktu nanti. Dia nggak pesen di sini aja sih. Dia nggak boleh. Kasih katanya banyak sekali. 8点。 本来是九点哈，那因为刚刚有提早拜的人太多，他们就提早拜，所以等一下也可能会提早。本来是九点，所以可能会提早到八点半就拜。哦，好。没有太阳的地方，这边有太阳。好。Oh, nanti di sini aja, Me. Ya. Tapi saya baca cepian pai lah. Cepian. Tidak ada tayang. Oh. Jadi cepian ada tempat untuk mana? 不是，哎，我这边可以坐啊，我这边可以坐、啊。你怎么知道等一下会有位置？哎、欸，你怎么知道等一下会有位置？是在这里啊，在这边呢、啊。啊，坐你怎么起来嘞？所以我坐啊，我坐这边，等一下，这个我可以坐啊。这边我等一下我可以坐。啊，起来了。起来我可以啊，慢慢啊。坐啊，我不是站啊，不是啊。后面呢？后面那边比较凉，这边怕等一下可能会很多人，后面可能没有那么多人。就是我的意思是，如果我在后面了，没有地方可以坐，我这边可以坐，我这边可以坐，等一下我这边也可以。那个平平的比较不好，比较不好坐。
sholat yang kedua kalinya. Tadi yang pertama sudah sholat id karena orang terlalu banyak, intinya sudah yang pertama. Sebentar lagi dimulai yang kedua. Yeah.